Tu benda baik tadi tu yang ambil gambar. Entah. Benda baik tu. Ah, tadi. Pasal. Last. Kita nak duduk kat depan. Kita nak duduk belakang. Tak, belakang adik tu. Ah, nak main lagi. Rasa di sana last. Second last. Sembarang. Cheers, people stand lah. Sidang dengan apa? Siapa menang? Ah, dah ada ulang lah. Ya. Ulang eh. Aku boleh naik dengan dia. Pergi main. Go. Masuk lah.
Wan. Tazan, wait. Kita nak keluar lagi macam tadi. Tazan. Ini dia keluar kat lain. Oh. Nice. Abang main ambil kat gambar ni. Kepala, kepala lagi, kepala. Wait. This they are made from small stuff. See? Exactly, man. Think about how many pieces this takes just to build a lion.